Hai, assalamualaikum semua. Saya Isan Suhai. Saya Ryan. Saya Tika Nasir. Hari ni kita kebetulan nak bertiga ni. So ada dengar satu filem Melayu terbaru. Dia bakal keluar 3 Oktober ni. Jadi trailer ni dah keluar dekat YouTube. Tajuk dia Hero Jangan Bikin Panas. Bikin panas. So kita tengok dia panas punya, dia punya panas ke tak tahu lagi. Yes. Kita try tengok dulu. Okay. Bismillah. Saya dah masukkan orang kita bagi memastikan bangunan itu terbakar secara keseluruhan. Ada nyawa yang akan terkorban. Petafis. Indah meninggi. Mai. Sekarang bukan orang biasa. Dia dah jadi anggota border. Kalau dia mati tak pasal-pasal, akan jadi isu besar pula. Macam. Simbol tu sama macam simbol gelang yang aku jumpa dulu. Simbol ni ramai orang tak percaya tentang kewujudan organisasi. Kita ni hidup dalam dunia ni dah macam-macam. Ustaz Ali ada. Tomoy. Wow. Oh, Ardini Chan. Siapa lagi? Aku dah cakap dah, cerita Melayu. Memang kebetulan. Bel. Sebelum kita nak kupas lah dengan lanjut dengan filem ni kan. So, kita nak kena tahu lah dia punya konsep dia, apa naratif ni, cerita kan. So, lepas you tengok trailer ni, apa yang you bayangkan ataupun you fikirkan tentang filem ni? Okay, pendapat lah. I feel like from the trailer, it definitely doesn't make me want to watch it. Okay. I feel like it's one of those movies yang trailer je yang cegempak. Tapi movie macam ni. Itu I terpaksa setuju. Tapi some parts where yang, you know, the logo, the Freemason logo. Yes. And then, obviously, the cast lah, barisan pelakon yang confirm kelakar, confirm lawak punya. The comedians, that made me want to be like, okay. Why not? Cerita macam it's definite, the topic something different lah. Ni macam Aaron Aziz dengan Zizan lah. Ni Syamid dengan Mak Adam. Yes. Dia macam beza dia jauh tu. Yeah. So, but macam, you know it will work lah. And Hisham Hamid is amazing. Yeah. And Datuk Jalaluddin Hassan. You know it's gonna be good. Dan lupa Syahrudin Tambi. Yes. Dia tu lah. Macam Ikau lah apa. Lepas tengok lah apa. Yeah. Bagi I, macam bila I tengok trailer dia macam biasa. Tapi bila I yang menyebabkan Islam ni semua, so I rasa macam I kena tengok. Sebab macam I nak tahu apa ending dia. Apa cerita dia mengenai apa sebenarnya. Sebab I pun macam tak faham sangat tengok trailer dia. So I rasa macam I tak boleh nak beri komen sekarang. I kena tengok. Yeah, the trailer really made me curious. So I think like to get the answer, you have to watch it lah kan. Saya pun duk fikir tadi dia punya tajuk kan. Hero, okay hero. Hero sombong ber. Jangan bikin panas ni apa benda dia punya kaitan dengan filem kan. So, jangan bikin panas maksudnya dia nak panaskan orang ke? Ataupun dia saja nak panaskan dengan penonton dengan terima yang menanti ke? Netizen-netizen kat luar sana. So, saya pun rasa macam, okay, untuk trailer ni kalau saya lah, saya lihat dia punya compact. Dia punya trailer tu ada sedikit longgar sikit. Walaupun kita nampak okay, cerita ni berkenaan dengan apa? Bomber ke? Illuminati ke? Squad Hafiz ke? Ada, saya tak nampak lagi dia punya tu. Tapi mungkin cerita ni ada berkaitan dengan kesemua tu. And itu yang membuatkan saya nak tengok movie ni. Sebab saya pun ada buat sedikit kajian berkenaan dengan Illuminati. And of course, saya mengambil tahu berkenaan dengan sekolah tafi yang terbakar di Keramat pada tahun 2017. Waktu itu saya bekerja dekat Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Berita tu saya ada ambil lah. Dan orang kata benda ni dikhianat. So apa kaitan dia tu? Adakah Illuminati punya kerja? Help.
kita tak tahu kan. A heavy topic. So, yeah, Rara tahu. It's just like an evil, like, not necessarily evil, but more like, macam satu group lah, like a cult macam tu. That's all I know. And then Rama yang macam participate in this because they gain a lot of benefit from it. Yeah, so Ika. Agak seram juga bila berkaitan Illuminati ni. So I tak nak cakap apa-apa. Bagi saya pula kan macam, ya, saya ada buat satu kajian sikit lah kenangan Illuminati atau Freemason, dan saya ada lihat lah beberapa video kenangan diorang ni. So ada salah satu blogger, channel Prince Meat and also Lapa Production, dia ada mengupas kenangan Illuminati atau Freemason. So basically, kalau nak tanya I percaya atau tak, I rasa I percaya. Sebab diorang ni ada satu organisasi yang besar yang dikatakan mengawal orang di dunia ni, orang-orang yang ternama, contohnya ahli politik. Tak lari ni orang hiburan, industri hiburan ni, dia termasuk juga dalam tu. So kalau macam korang tanya pasal Illuminati ni, korang sebelum nak tengok filem ni, sebab dia punya elemen memang ketara gila, dengan ada tattoo kan, dan ada sampai dia punya Zippo pun ada lambang Illuminati. So korang kena tengok dulu, kena dapat tahu dulu apa kenangan Illuminati Automation ni dulu lah sebelum kita nak. Bila kita, so you see the bigger picture, we're tahu. Bila tengok ni, kita dah tahu rupanya diorang ni buat macam ni. Dia lebih pada konspirasi lah. Yes. So kita tinggalkan Illuminati sebab dia satu subjek yang cukup besar lah. Nak cerita tak habis. Kita tinggalkan. Kalau macam bomba lah, macam bomba ni. Berkenaan dengan cerita aksi ni yang terbakar, of course lah, bomba dengan api semua kan. Tapi dah tengok ada pistol ke apa, apa pandangan tu lah Illuminati I think on that, itulah yang kita kena find out when we watch it. And I heard that your father was a bomber. Yeah. How do you feel like macam I tak nak macam orang kata bias lah kan. Saya kena tanya Ika dulu lah. Sebelum saya tak sambung kan. Ika macam ni, Ika pemandangan. Rasa cerita ni lain daripada lain sebab tak pernah lagi cerita yang apa tu orang kata yang kaitkan dengan Illuminati kan. Then lepas tu selalu kita tengok, because I don't think sebelum ni dia macam like brave enough to like relate to that topic, because it's too controversial, it's too bahaya everything kan. Pasal bomba pula, I suka sebab you know before this banyak cerita yang mengenai polis, cerita-cerita yang baru macam lah. So bagi I kalau bomba ni macam lain sikit lah, so orang tengok pun macam okay, bomba, komedi, ada melibatkan Islam, Illuminati. So macam action. I tengok tadi dia punya, dia ada banyak elemen lah. Bomba ada, ada Illuminati ada, ada squad tafis pun ada. Tafis and kita tak tahu apa yang kena mengena dengan like macam it's kind of like fantasy-ish pun ada sebab dari segi graphic everything, and then Datuk Jalaluddin Hassan punya Actually, kalau you tengok dia punya lantai yang pakaian tu, dia adalah elemen-elemen Illuminati. Yang lantai dia hitam dan putih tu, dia ada elemen tu. So dia ada macam pingat macam ni. Tu memang ada dalam elemen Illuminati. So macam I, kalau macam bomba yang kita tengok ni, filem ni bomba, lepas tu dia ada pistol, ada Illuminati, ada Squartafis. My father pun bomba actually, and then I nak become seorang pegawai bomba, tapi tak sampai lagi lah. Okay. So dia macam selalu kita dengar bomba mesti ada kebakaran, sama makan kucing, lepas tu ada tangkap ular. So ular. Jadi tiba-tiba dia dalam cerita ni dia jadi macam aksi, lepas tu ada tembak-tembak, ada bergaduh. Bomba ada bergaduh ke? So nampak dia Mak Adam ada belt. Confirm cerita ni kalau Azizi Chang mesti kan? Sebab komedi. You know bila Mak Adam dan Toki Jambu bila dia orang bell lagi. I'm so excited. Excited lah that part. So, confirm lawak. Macam tak sabar pula nak tengok, nak tunggu dia punya movie keluar 3 September. Kan? 3 Oktober. 3 Oktober, sorry guys. September dah lepas ya. 3 Oktober. So itu yang saya rasa yang satu benda yang menarik nak kita tengok. Dan macam mana? Nah, kita nak set bertiga nak pergi tengok ke macam mana ni? Okay lah, kita movie date lah. Of course lah, kita kena pergi bertiga. Apa kita tak faham, kita boleh tanya you. True.